Loh Tai Yo atau dikenali sebagai Jolo dikaitkan dengan skandal isu satu Malaysia Development Berhad 1MDB yang mendapat liputan cukup meluas di seluruh dunia, termasuklah dari akhbar dan portal berita berpengaruh seperti Reuters, New York Times dan banyak lagi. The Guardian United Kingdom mengangkat isu skandal ini sebagai jenayah kewangan melibatkan pengubahan wang haram yang terbesar di dunia. Jenayah ini juga melibatkan banyak pihak luar negara dan masih lagi dalam siasatan, termasuk di Hong Kong, Switzerland, Singapura, United Kingdom dan juga Amerika Syarikat. Jolo dicari oleh polis antarabangsa dan sudah disenaraikan dalam notis merah. Jolo diburu oleh pihak berkuasa dari Malaysia, Amerika Syarikat dan Singapura. Jadi, video kali ini kita akan melihat kenapa Jolo menghilangkan diri. Teruskan menonton. Siapakah Jolo? Jolo berasal dari Pulau Pinang dan dilahirkan pada tahun 1982. Datuknya iaitu Datuk Loh Meng Tak merupakan jutawan dan dikatakan berasal dari Guangdong, China. Bapa kepada Jolo iaitu Tan Sri Larry Loh Hock Peng merupakan antara tokoh korporat terkenal di Malaysia dan Singapura. Hock Peng pernah berkhidmat di lembaga MWE Holding Berhad dari tahun 1985 hingga 2003. Kekayaan keluarga ini diwarisi oleh Datuk Loh Meng Tak yang melakukan pelbagai perniagaan seperti pelombongan biji besi, hartanah dan penyulingan minuman keras di China serta Thailand. Jolo melanjutkan pelajaran di peringkat sarjana muda di Amerika Syarikat dalam bidang sains dan ekonomi, pengkhususan kewangan dari tahun 2000 hingga 2005. Dari sinilah Jolo mula membina jaringan perniagaan dan mengenali ramai individu yang kaya dari seluruh dunia. Permulaan perlibatan Jolo dalam bidang perniagaan. Jolo memulakan sebuah syarikat pelaburan yang dinamakan The Winton Group pada tahun 2006 dengan modal permulaan daripada keluarga dan rakan dari Timur Tengah. Seterusnya berjaya menjadi seorang jutawan sebelum menamatkan pengajian lagi. Kemudian pada tahun 2010, Jinwell Capital telah ditubuhkan dan dikendalikan bersama abangnya iaitu Shane Loh bagi mengendali pelaburan para pelabur peringkat global. Mereka berjaya menjadi jutawan dengan urusan perniagaan antarabangsa mencecah berbilion dolar. Syarikat 1MDB. Pada tahun 2009, sebuah syarikat pelaburan milik Kerajaan Negeri Terengganu iaitu Terengganu Investment Authority TIA diambil alih oleh Kerajaan Pusat dan telah diubah nama menjadi Satu Malaysia Development Berhad 1MDB dan menjadi syarikat milik penuh Menteri Kewangan diperbadankan. 1MDB mempunyai visi untuk menjadi pemakin strategik bagi membantu membawa idea dan sumber pertumbuhan baru serta meningkatkan daya saing negara dalam bidang ekonomi, terutamanya dalam persekitaran global seperti menggalakkan aliran masuk pelaburan langsung asing ke dalam negara. Ia juga mahu hubungan baik dua buah negara dimanfaatkan untuk pelaburan bagi mengeratkan pelaburan antara dua buah negara serta kepentingan dua hala daripada segi sosial dan ekonomi, misalnya bagi negara Arab Saudi dan Emirat Arab Bersatu UAE. Sejak penubuhannya, 1MDB telah terlibat dalam pelaburan, antaranya adalah usaha sama dengan Petro Saudi Holdings, pelaburan dalam Segregated Portfolio Company SPC di Cayman Island, pelaburan dalam sektor hartanah dan pelaburan dalam sektor tenaga. Pelibatan Jolo dalam 1MDB. 1MDB memperlihatkan pelibatan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak bersama-sama dengan Jolo dan juga Riza Aziz iaitu anak tiri Najib Razak yang juga kenalan Jolo dalam aktiviti yang didakwa sebagai penyelewengan dana 1MDB beserta pelibatan beberapa syarikat-syarikat luar negara. Dakwaan ketirisan dana 1MDB juga melibatkan syarikat kewangan di negara Switzerland dan Amerika Syarikat menjadikan isu skandal 1MDB ini terbesar di peringkat global. Namun yang menjadi isu adalah apabila aktiviti perniagaan 1MDB ini berteraskan kepada prinsip pinjaman untuk memperoleh keuntungan yang akhirnya membawa kepada aktiviti pengumbahan wang haram dan kemasukan amaun dana 1MDB ke dalam akaun individu yang didedahkan oleh pihak Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ pada tahun 2016 dan 2017. Dalam perbicaraan kes rasuah dan pengumbahan wang haram milik 1MDB di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur pada Mei 2021, bekas Ketua Pegawai Eksekutif CEO 1MDB yang disoal balas peguam memberitahu bahawa Jolo sering membuat keputusan berkaitan kewangan dengan menggunakan dokumen yang tidak dilaksanakan dengan baik, walaupun Jolo sendiri tidak mempunyai apa-apa jawatan dalam syarikat 1MDB. Selain itu, wang daripada bond yang dikumpulkan oleh 1MDB pergi ke banyak tempat, termasuklah syarikat-syarikat di bawah kawalan Jolo. Penyelewengan dana 1MDB. Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ menganggarkan 4.5 bilion US dolar telah disalahgunakan oleh pegawai dana peringkat tinggi dan individu lain antara 2009 dan 2014. Ia merangkumi wang yang diperoleh Bank Pelaburan Amerika Syarikat iaitu Goldman Sachs menerusi penerbitan bond. Pihak berkuasa Malaysia mendakwa bank itu dan dua bekas kaki tangannya
berhubung siasatan ke atas rasuah dan pengubahan wang haram yang dikaitkan dengan skandal 1MDB. Goldman Sachs disiasat kerana peranannya dalam membantu menerbitkan 6.5 bilion US dollar menerusi 3 tawaran bond untuk 1MDB. Wang yang diselewengkan juga digunakan untuk tujuan pembelian hartanah, karya seni dan harta mewah oleh Jolo. Selain itu, wang digunakan untuk menerbitkan filem Hollywood seperti The Wolf of Wall Street yang dibintangi oleh Leonardo DiCaprio. DOJ menyifatkan 1MDB sebagai skandal kleptokrasi paling buruk sejak sekian lama. Di mana Jolo bersembunyi? Jabatan Imigresen telah membatalkan pasport Jolo sejak Jun 2018, namun individu ini masih belum dapat dikesan. Jolo yang sebelum ini digambarkan media sebagai individu yang mempunyai gaya hidup mewah dan mempunyai kenalan artis antarabangsa. Dia adalah antara individu dikehendaki oleh pihak berkuasa negara sejak 2015 berhubung siasatan berkaitan SRC International dan 1MDB. PDRM pernah mendedahkan kesulitan dihadapi dalam usaha membawa pulang Jolo, terutamanya kurangnya kerjasama negara tertentu yang dipercayai menjadi lokasi persembunyian ahli perniagaan itu ketika ini. Bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur berkata dalam satu laporan di akhbar bertarikh 17 November 2020 iaitu Jolo tidak perlu takut untuk kembali ke Malaysia sekiranya dia merasakan dirinya tidak bersalah dalam skandal 1MDB. Satu dokumentari disiarkan Al Jazeera pada November 2020 bertajuk Jolo Hunt for a Fugitive yang mempunyai temu bual eksklusif melalui telefon antara Jolo dengan kerajaan Malaysia antara Mei hingga November 2018. Jolo memberitahu bahawa dia meminjam wang berbilion dolar daripada 1MDB untuk dirinya dan tidak melakukan apa-apa kesalahan. Dia sanggup memulangkan wang tersebut serta aset yang dibeli menggunakan wang dari 1MDB asalkan dirinya tidak didakwa. Antara tuduhan yang difailkan terhadap Jolo adalah konspirasi untuk mengubah wang haram 1MDB dan konspirasi untuk melanggar akta rasuah luar negara melalui bayaran rasuah kepada pegawai-pegawai kerajaan di Malaysia dan Abu Dhabi. Pada baru-baru ini, 10 Jun 2021, Mahkamah di daerah Columbia, Amerika Syarikat telah mendakwa Jolo bersama seorang artis kumpulan hip hop atas dakwaan melobi pentadbiran Trump dan Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ untuk menggugurkan siasatan berkaitan skandal rasuah global 1MDB. Menurut berita dari Bloomberg, Jolo pernah didakwa pada tahun 2019 kerana menyalurkan wang berjuta US dollar semasa kempen pilihan raya Presiden Trump dan bekerjasama rapat dengan Elliot Broidy iaitu pengumpul dana bagi pihak Trump. Kesimpulannya, skandal 1MDB telah mendapat perhatian umum dan antarabangsa dengan begitu meluas. Skandal salah laku kewangan dan rasuah ini melibatkan banyak pihak dan individu dalam dan luar negara. Ini adalah satu pengajaran kepada semua syarikat swasta dan kerajaan tentang pentingnya tadbir urus yang cekap diamalkan. Amat menyedihkan apabila berbilion wang rakyat yang sepatutnya dilaburkan untuk memajukan negara disalahgunakan sewenangnya. Mereka yang terlibat harus dicari dan dibicarakan selain usaha berterusan kerajaan untuk memperolehi kembali wang atau aset yang digunakan secara haram tersebut. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.